Dalam pengajian Kitabatul Mu'in. Dan akhir sekali pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan orang yang mati syahid. Jadi seperti mana kita maklum, orang syahid ini terbagi kepada 3 bahagian. Jadi sebelum kita meneruskan, kita ulang kaji sedikit. Syahid ini terbagi kepada 3 bahagian. Bahagian ini yang paling tinggi sekali yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Dia adalah syahid dunia dan akhirat. Jadi kita jangan silap kat sini ya. Kita harus membezakan syahid dunia dan akhirat dengan syahid akhirat. Tak sama. Sebab penulis sedang membicarakan tentang syahid dunia dan akhirat. Siapakah yang syahid dunia dan akhirat yang diharamkan kita melakukan salat dan memandikan? Siapakah syahid ini? Maka kita membicarakan semalam seperti mana disebutkan minggu lepas seperti mana disebutkan oleh penulis dengan terperinci. Maka syahid di dunia dan akhirat adalah syahid yang dibunuh di dalam medan pertempuran. Di dalam medan pertempuran. Yani dia mati dalam medan peperangan. Kalau sekiranya dia meninggal dunia selepas ini peperangan, maka kita membicarakan tentang hayat mustaqirah dengan ghairu mustaqirah. Kalau antum ingat ini minggu lepas, yakni kalau dia cedera dalam medan pertempuran, selepas itu peperangan habis, selepas itu dia meninggal dunia, adakah dia syahid? Maka kita kena lihat, kalau sekiranya dia hayatul ghairu mustaqirah, maka dia syahid. Tapi kalau dia hayatul mustaqirah, dia bukan syahid. Ini mengikut pendapat mu'tamad dalam mazhab, walaupun kita ada khilaf dalam perkara ini. Maka ini disebutkan oleh Imam Nawawi, Imam Umrani, yang dimaksudkan adalah kalau sekiranya 1-2 hari selepas itu dia meninggal dunia, ini adalah hayatun ghairu mustaqirah. Yang ini maksudnya dia tidak lama dia meninggal dunia. Tapi kalau dia hidup hanya selama 1 bulan misalnya selepas kecederaannya di medan pertempuran, maka ini kebiasaan yang kita mengatakan bukan syahid, bukan yang dikirakan sebagai syahid. Begitu juga penulis memberikan beberapa pengecualian. Satu orang yang ditangkap oleh musuh, selepas itu dipenjarakan dan dia mati dalam penjara, ini bukan syahid. Sebab ini bukan peperangan. Dia mati disebabkan disiksa. Dia mendapatkan pahala, akan tapi dia bukan syahid dunia dan akhirat. Satu orang yang misalan selepas ini peperangan misalnya dia dibunuh, maka ini bukan yang syahid di dunia dan akhirat. Melainkan kalau sekiranya dia berperang, yakni selepas ini peperangan maka dia berlawan, datang ini musuh dan dia melawan dengan musuh dan dia dibunuh oleh musuh, maka ini adalah syahid di dunia dan akhirat. Ini adalah sebagian yang apa kita membicarakan pada minggu yang lepas. Nah, kita teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak termasuk syahid pula orang yang tertangkap oleh orang-orang kafir, kemudian melarikan diri dan akhirnya dibunuh. Ini seperti mana kita mengatakan dia ditangkap oleh orang kafir, selepas itu dia melarikan diri, selepas itu ditangkap dan dibunuh. Ini bukan syahid. Kenapa? Sebab ini bukan berdasarkan peperangan. Ini sebab dia melarikan diri ataupun dia di dalam penjara sebagai misal. Nah, sebab kematiannya bukan kerana berperang, sebagaimana fatwa yang dikeluarkan oleh guru kami Ibnu Ziyad rahimahullah taala. Begitu juga orang yang dibunuh. dari ini adalah ilahnya. Kita lihat ilahnya apa? Sebabnya. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan sebab kematiannya bukan kerana berperang. Nampak? Ini kita nak faham dengan baik. Sebab penulis memberikan misal ini semua yang disebabkan dengan sebab ini. Sebab yang dia meninggal ini bukan bukan kerana peperangan. Orang yang dibom ini misalnya dibom, adakah mereka mati syahid dunia dan akhirat? Bukan. Apa sebabnya? Sebab ini mereka tidak berperang. Mereka tidak berperang. Berbeza kalau sekiranya mereka sedang berperang dan mereka dibunuh. Ini syahid dunia dan akhirat. Nampak tak bezanya? Sebab ada orang ini dia tidak menyertai peperangan, tapi dibunuh. Dia kena peluru sesat, tapi dia bukan yang sedang berperang. Berbeza dengan satu orang sedang berperang dan kena peluru, maka dia mati syahid dunia dan akhirat. Nah, begitu juga orang yang dibunuh akibat tipuan orang kafir harbi yang menelusup di tengah-tengah kita.
Nah, ini juga kita membicarakan, kalau tak salah saya, kafir Harbi yang dimasuk, dia berpura-pura dari orang Islam. Selepas itu dia assassinate. Ini kalau dalam bahasa Inggeris kita, zaman sekarang kita panggil apa? Assassination. Ini juga yang bukan dikirakan sebagai mati syahid di dunia dan akhirat. Tetapi ada dia punya syaratnya, dia terus menerangkan. Teruskan. Memang begitu jika terbunuhnya akibat mengadakan pertempuran, maka menurut pendapat As-Sayyid As-Samhudi yang dikutip dari kitab Al-Qadim, orang seperti itu adalah syahid. Boleh kita faham insya-Allah? Nah, sekarang kita pelan-pelan kita lihat ibarat ini. Apa yang penulis ini sedang membicarakan? Dia mengatakan, kalau seseorang itu terbunuh akibat adanya pertempuran, yakni maksudnya orang masuk ke negeri Islam, selepas itu nak membunuh orang Islam, dia lawan. Bila dia lawan, dia dibunuh. Ini syahid dunia dan akhirat. Jadi apa bezanya satu orang yang dibunuh, assassination? Misalnya dia tengah tidur, datang ini kafir dan membunuh dia. Ini kita mengatakan bukan syahid, betul ke tidak? Apa sebabnya? Sebab dia tidak bertempur. Tetapi kalau sekiranya dia bertempur, ada pertempuran dan dia dibunuh, maka ini baru syahid dunia dan akhirat. Boleh faham insya-Allah? Saya rasa 2 minggu lepas ada orang menanyakan soalan ini. Ini adalah jawapannya. Nah, teruskan. Orang yang mati syahid sunnah dibungkus dengan pakaian yang dipakai waktu mati. Sedangkan yang berlumuran darah adalah lebih utama kerana mengikut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang penulis ini mengatakan kalau kita ada syahid dunia dan akhirat, bagaimana kita nak menanamnya? Seperti mana kita maklum tidak boleh solat jenazah baginya, tidak boleh mandikannya. Kalau sekiranya dia meninggal dunia dan dia pakaiannya masih ada pada dirinya, yakni maksudnya auratnya ditutup dengan pakaiannya, maka disunatkan kita menanamkannya dengan pakaiannya yang berlumuran dengan darah dan kita tidak membasuhnya. Ini ittiba kepada Nabi SAW, sebab Nabi SAW menanam para sahabat syuhada Uhud sedemikian, yakni tidak mandikan mereka, tidak membasuhkan mereka. Kita ada kisah Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu yang mati syahid dalam peperangan Uhud. Jadi beliau ini dibunuh dalam peperangan Uhud dan Nabi SAW menanamnya dengan pakaiannya. Tetapi masalahnya pakaiannya pendek, tak cukup untuk nak menutup jasadnya. Maka Nabi menggunakan daripada daun-daunan daripada pokok untuk menutupkan bahagian yang lain. Dan dia ditanam ini dengan syuhada yang lain dengan pakaian mereka yang berlumuran ini dengan darah. Nah, jika pakaiannya tidak mencukupi, misalnya belum menutup seluruh badannya, maka wajib menyempurnakan dengan menambah yang lain. Nah, ini seperti mana dalam kisah Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini masyhur ini tentang sahabat ini. Bila dikenali sebagai Al-Muallim. Sebab beliau dihantar oleh Nabi SAW yang pertama sekali ke Madinah untuk mengajar orang Ansar tentang Islam. Maka dikatakan beliau duduk 1 tahun di Madinah, maka hampir ke semua yang di rumah Ansar yang masuk Islam. Ini adalah sahabat yang Mus'ab bin Umair, sehingga mereka memanggilnya Al-Muallim. Mereka memanggilnya Al-Muallim. Nah, tidak boleh dikafani memakai pakaian dari sutera yang dipakai kerana terpaksa waktu perang. Kerana itu sutera yang dipakainya harus dilepas. Dilepas maksudnya harus dibuka. Kalau dia misalnya dia memakai pakaian sutera, maka wajib kita membuka pakaian tersebut. Sebab ia diharamkan ke atasnya. Ia hanya dibolehkan dalam keadaan darurat. Sebab dia nak pergi perang, tak ada pakaian lain, ada pakaian sutera, dia terpaksa memakai pakaian sutera. Tapi kalau dia mati syahid, maka kita membuka ini pakaiannya dan kita mengkafankannya. Sebab sutera asal hukumnya diharamkan bagi lelaki, tetapi dibolehkan dalam peperangan. Dalam peperangan dibolehkan kalau sekiranya ada maslahat. Sebab ada jenis pakaian sutera dia tebal, kalau kena pedang dia kuat, maksudnya dia tak koyak. Berbeza dengan pakaian yang biasa. Sebab sutera ada jenis yang dibaj dan istabrak, iaitu jenis yang sutera yang kasar. Jadi biasa dipakai pada waktu perang. Tapi kalau dia meninggal dunia, dibuka sutera. Nah, sunnah mentalkin orang yang sedang sakit. Sunnah mentalkin orang yang sedang sakit keras sekalipun baru mumayyiz, menurut pendapat Aujah, iaitu dengan bacaan la ilaha illallah sahaja.
Setelah itu penulis membicarakan tentang kesunahan melakukan talqin. Talqin yang di sini, kalau kita ada seseorang ini yang hampir meninggal dunia, hampir ini meninggal dunia, maka disunatkan kita membaca talqin di hadapannya. Jadi kita baca la ilaha illallah. Dan tidak disunatkan kita mempercepatkannya dan kita mengatakan kepadanya bacalah la ilaha illallah, sebab dia dalam keadaan tenang. Orang yang nak meninggal dunia ini, kita tidak boleh bayangkan sebab kita belum dapat experience, tapi berdasarkan apa disebutkan para ulama, dia dalam keadaan tenang. Jadi kita jangan menambahkan tenat ini baginya. Jadi kita harus ini melakukannya dengan perlahan dan tidak memberanjatkan. Dan disunatkan kita melafazkan la ilaha illallah sahaja. Sahaja maksudnya di sini sahaja. Kenapa dia mengatakan sahaja? Tidak disunatkan kita melafazkan Muhammadun Rasulullah. Yani bukan maksudnya kita talqin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ini salah. Tetapi hanya la ilaha illallah sahaja. La ilaha, ini adalah berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah." Bahawa siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, maka dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Jadi kita membaca la ilaha illallah dekat ini kepadanya. Biasanya kita melakukan pada telinga kanan ni. Kita melafazkan ini la ilaha illallah. Walaupun budak yang mumayyiz, budak mumayyiz ini maksudnya budak 6 tahun, 9 tahun yang belum baligh, adakah disunatkan talqin? Mengikut ini pendapat yakni ashab, disunatkan talqin. Walaupun ada khilaf. Ada sebagian ulama mengatakan tidak disunatkan sebab dia mumayyiz, dia bukan mukallaf. Nah, dia meninggal dunia, insya-Allah diselamatkan oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab budak yang meninggal dari sebelum baligh. Nah, teruskan. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang artinya, tuntunlah orang yang sedang sakit keras di antara kalian dengan ucapan la ilaha illallah. Nah, ini berdasarkan hadis Muslim dan kita harus faham ini hadis Muslim kesemuanya sahih. Itu sebab ini dinamakan sebagai sahih Muslim. Dia adalah sahih dengan syarat Imam Muslim. Sahih ini dengan syarat Imam Muslim. Jadi kita ada beza yang sahih dengan syarat Imam Muslim dengan sahih dengan syarat Imam Bukhari. Ada beza. Sebab ini kesahihan dari satu hadis yang dibalik kepada muhaddis, balik kepada ijtihad ni. Itu sebab ada hadis dalam sahih Muslim Imam Bukhari menganggapnya sebagai dhaif dengan syarat ini Bukhari. Tetapi bila kita mengatakan hadis dalam sahih Muslim kesemuanya sahih, yang maksudnya kesemuanya sahih dengan syarat Imam Muslim. Boleh faham insya-Allah? Maka hadis ini mengatakan laqinu mautakum bila ilaha illallah. Yani lakukanlah talqin kepada mautakum dengan la ilaha illallah. Ini supaya memudahkan dia mengucapkan la ilaha illallah. Sebab kadang-kadang manusia dalam keadaan tenang lupa. Dalam keadaan tenang dia lupa sebab dia panik. Jadi kita mengingatkan dia tentang la ilaha illallah, maka dia ingat balik. Maka ini akan membantunya mengucapkan la ilaha illallah. Jadi apabila dia melafazkan la ilaha illallah, maka itu adalah akhir dari kalam baginya. InsyaAllah mudah-mudahan dia mati dalam husnul khatimah. Dan teruskan. Serta hadis sahih yang artinya, barang siapa yang di akhir ucapannya berupa la ilaha illallah, maka ia masuk bersama-sama orang yang beruntung. Jika tidak diartikan seperti ini, maka setiap orang yang muslim pasti masuk syurga, sekalipun fasik, dan meskipun terlebih dahulu disiksa lama sekali. Nah, berkenaan dengan masuk syurga ini, seorang muslim apabila dia mati dalam Islam, maka dia akan masuk syurga. Akan tetapi dia mungkin yakni ada dosa yang belum ini diampunkan, maka ada kemungkinan dia akan dimasukkan ke dalam neraka disebabkan dosa-dosanya. Tapi selepas itu dia akan dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam syurga. Sebab ada orang fasik tapi mati Islam, tapi fasik, ini boleh berlaku. Maka dia mungkin diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada azab.
Sebab azab di akhirat adalah perkara yang kita tidak boleh bayangkan dengan akal fikiran kita. Kita sentiasa berdoa kepada Allah afiat. Afiat di dunia dan afiat di akhirat. Tetapi ini ada orang ini diazab. Adakah maksudnya dia diazab, dia tidak dimasukkan ke dalam syurga? Tidak. Ada orang ini diazab dan dia dimasukkan ke dalam syurga, yakni selepas itu. Nah, tetapi bagi orang yang mati Islam, maksudnya di sini adalah pasti dan pasti dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Beza dengan orang mati kafir. Beza dengan orang yang mati dalam kekufuran. Nauzubillah min dzalik. Ini musibah yang paling besar sekali. Musibah yang paling besar adalah mati dalam kekufuran. Tidak ada musibah yang lebih besar daripada mati dalam kekufuran. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Maka diharamkan syurga bagi ini. Nauzubillah min dzalik. Selama-lamanya diazab. Selama-lamanya diazab. Dalilnya adalah Al-Quran. Dalilnya adalah Al-Quran. Sebab zaman sekarang bila kita mengatakan ini, orang mengatakan kita ni fanatik. Ya salam, kita mengatakan lihat ini kepada Al-Quran, ini banyak ini ayat Al-Quran membicarakan tentang perkara ini. Ini bukan maksudnya ini kita benci ini kepada manusia dan sebagainya. Tetapi kita membicarakan tentang ayat-ayat Al-Quran. Apa Allah mengatakan, innal ladzina kafaru min ahli al-kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Satu ayat saja. Ini adalah satu ayat yang daripada ayat-ayat yang banyak dalam Al-Quran. Al-Quranul Karim. Perkara yang kedua adalah bukan maksudnya kita mengatakan, kita lihat ini orang kafir, kita mengatakan orang ini pasti masuk neraka. Bukan maksudnya begitu. Sebab mungkin Allah berikan hidayah. Kita tidak mengetahui. Betul ke tidak? Kita lihat ini kepada manusia, kita tidak mengetahui siapa yang mati Islam dan siapa yang mati kafir. Hatta bagi diri kita, kita hanya mengharapkan Allah matikan kita dalam Islam. Dan kita sentiasa ini berdoa dan beramal supaya Allah ini memberikan kepada kita anugerah ini. Tetapi maksudnya kalau orang mati dalam kafir, ini adalah musibah yang paling besar sekali. Tidak ada maaf ini baginya dan dia akan dibakar yakni di dalam neraka jahanam selama-lamanya. Seperti mana Allah mengatakan khalidina fiha. Ini dalam surah Al-Bayyinah, surah yang biasa ini kita hafal. Nah, teruskan. Tentang perkataan segolongan ulama, mayit juga ditalkin dengan Muhammadur Rasulullah sebab supaya mati dalam keadaan Islam. Sedang ia belum dikatakan Muslim. Jika belum mengucapkan dua kalimat tersebut adalah ditolak. Nah, penulis mengatakan ditolak. Yakni sebagian ulama mengatakan tak talqin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebagian ulama kita menolak ini perkara ini, pendapat ini. Yang dimaksudnya adalah yang disunatkan adalah talqin la ilaha illallah sahaja. Bukan ini Muhammadur Rasulullah. Nah, adalah ditolak sebab orang yang ditalqin itu sendiri sudah Muslim. Talqin hanya bertujuan untuk mengakhiri ucapannya dengan kalimat la ilaha illallah supaya mendapatkan pahala. Ini berdasarkan dengan hadis yang sahih yang tadi penulis mengatakan man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, maka melakukan talqin adalah membantu orang ini untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah pada akhirnya ini kalamnya. Nah, mengenai pembahasan tentang menalkin mayat memakai ar-rafiqul a'la, derajat tertinggi. Sebab kalimat tersebut adalah kalimat yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ditolak. Sebab akhir perkataan Nabi tersebut merupakan suatu perkara yang tidak ditemukan pada selain beliau. Nah, di sini penulis ini mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau sebelum meninggal dunia beliau mengatakan ar-rafiqul a'la. Ar-rafiqul a'la. Jadi kalau orang ini menanyakan adakah disunatkan kita mentalqinkan ar-rafiqul a'la? Sebab Nabi SAW pada akhir ini apa yang dia membicarakan adalah perkataan ini. Ar-rafiqul a'la. Maksud daripada rafiqul a'la adalah Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita nak faham kenapa Nabi SAW mengatakan ar-rafiqul a'la. Apa maksudnya? Sebab malaikat Jibril AS datang kepada Nabi SAW dan membawa tawaran. Adakah yang dia mahu diberikan umur untuk dia meneruskan kehidupannya ataupun dia nak kembali kepada Allah? Maka dia mengatakan ar-rafiqul a'la. Nampak tak? Dia diberikan tawaran. Sama ada nak meneruskan kehidupan dunia ataupun kembali kepada Allah. Apakah yang dipilih oleh Nabi SAW? Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali ini
kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah khusus bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang lain tidak diberikan pilihan ini. Ada tak manusia malaikat datang kepada dia? Diberikan pilihan ini, misalnya engkau nak mati sekarang, maksudnya nak diberikan tempoh lagi ke ataupun nak meninggal sekarang. Kalau kita kena macam ini, apa kita pilih? Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran, wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Seorang jiwa itu tidak akan diberikan apa-apa tempoh apabila datang ajalnya. Sebab manusia semua ini akan pilih apa? Semua akan pilih. Dia mengatakan as-saddaqna wa la akuna minas salihin. Dia mengatakan aku pasti ini akan melakukan yang sedekah dan aku akan menjadi orang yang saleh. Sebab ini dalamnya hakikat. Sebab Nabi SAW telah sampai kepada keyakinan yang tinggi. Dia telah sampai kepada keyakinan yang tinggi. Yang maksudnya hijab ini dibuka oleh bagi Nabi SAW semasa dia hidup. Berbeza dengan manusia seperti kita. Kita kalau lihat hijab, kalau hijab ini terbuka, habis kita. Terus tak bekerja, kita akan menghabiskan waktu kita ibadah saja. Kalau kita lihat malaikat, kalau Allah bukakan hijab kita lihat syaitan dan malaikat, apa akan jadi kepada diri kita? Al-Imam Al-Haddad mengatakan, kalau manusia dibukakan hijab, tahu apa manusia akan buat? Yang ini dia akan pergi ke bukit ataupun gua dan beribadat kepada Allah sampai mati. Yang ini maksudnya dia akan tinggalkan dunia terus. Kalau manusia dibukakan hijab, boleh faham insya-Allah? Kalau manusia dibukakan hijab, itu yang dia akan buat. Sebab ini kalau dia lihat dari malaikat, dia lihat Jibril, dia lihat Mikail, dia lihat malaikat maut, dia lihat azab kubur, dia melihat jin, dia melihat syaitan. Khalas. Dia dah tak ada fikir dunia lagi. Dia akan terus ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ini keyakinan kita ini kurang, kita dihijabkan, kita tidak lihat ini benda-benda seperti ini. Berbeza dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keyakinan Nabi sangat tinggi. Maka dia diberikan pilihan sebelum meninggal dunia. Sama ada dia nak meneruskan ataupun nak kembali kepada Allah. Maka dia mengatakan ar-rafiqul a'la. Maka ini adalah khusus bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh dikiaskan. Kita tidak boleh mengatakan disunatkan juga kita talqin rafiqul a'la, rafiqul a'la. Ini tidak. Dari penulis dia mengatakan di sini tidak boleh ini dilakukan sedemikian sebab ini khusus bagi Nabi SAW. Sebab dia mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham insya-Allah ya? Nah, teruskan. Sebab akhir perkataan Nabi tersebut merupakan suatu perkara yang tidak ditemukan pada selain beliau. Nah, ini adalah khusus bagi Nabi. Yaitu Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi memilih. Lalu beliau memilih Rafiqul A'la. Dan memilih di antara sama ada dia nak meneruskan kehidupannya ataupun kembali kepada Allah. Maka dia memilih Allah. Rafiqul A'la di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun orang kafir maka pasti ditalqin memakai dua kalimat di atas. Yang diawali memakai lafaz asyhadu, saya bersaksi. Sebab kata ini harus diucapkan seperti keterangan yang akan datang. Sekarang kalau sekiranya orang kafir ini misalnya disunatkan kita melakukan talqin kepadanya. Ini mungkin ada orang terlepas pandang. Ada orang menyangkakan talqin ini hanya bagi orang Islam. Bagaimana kalau sekiranya dia bukan Islam? Sekarang bayangkan ada jemaah kita misalnya dia mu'allaf, dia masuk Islam, tapi ibu bapanya bukan Muslim. Selepas itu dia ziarah ibunya misalnya yang hampir meninggal dunia dalam keadaan tenang. Jadi kalau dia lihat ini ibunya misalnya dalam keadaan tenang, apa dia nak buat? Takkan dia nak berdiam diri? Takkan dia nak mengatakan, tapi ibu saya ni kafir, jadi apa nak buat? Ini bukan caranya. Caranya adalah dia melakukan talqin kepada ibunya. Tapi jenis talqin dia berbeza. Kalau orang Islam kita talqin la ilaha illallah. Tapi kalau orang yang bukan Islam, di sini penulis mengatakan digunakan asyhadu. Maksudnya bila kita melakukan talqin, kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini dua-dua kalimah mesti ada. Sebab dengan dua kalimah ini dia dapat masuk Islam. Dengan dua kalimah dia dapat masuk Islam. Mudah-mudahan dia mengucapkannya. Cuba bayangkan satu orang ini dalam keadaan ini, bila anak dia melakukan talqin kepadanya, dia ucapkan. Dan ini bukan perkara yang mustahil. Kadang-kadang orang ni dalam keadaan keliru, dan dia lihat anak dia membicarakan ini, dia pun sebut asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau dia meninggal dunia dalam keadaan seperti ini, masya-Allah dia meninggal dunia dalam Islam, selamat. Selamat ini di dunia dan selamat ini di akhirat. Dan ini berlaku pada zaman Nabi SAW. Nabi SAW ini ada jiran Yahudi. Kisah ni. Selepas itu jiran Yahudi ini ada anak yang sedang dalam keadaan tenat. Nabi SAW menziarahinya. Yang ini sebelum dia meninggal dunia. Cuba bayangkan. Kita hari ini kalau jiran yang bukan Islam, agak ziarah. Satu orang yang misalnya ni dia belum lagi meninggal dunia, biasanya kita tak ziarah, betul? Tapi Nabi SAW ini akhlak yang sangat luar biasa. Yahudi, maka dia ziarah. Dia lihat budak ini dalam keadaan tenang. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Nabi menyuruhnya mengucapkan kalimah syahadah depan bapanya. Bapanya sedang berada di situ, bapanya Yahudi. Maka Nabi SAW melakukan talqin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anak itu dalam keadaan tenang. Lepas itu anak itu tak tahu apa nak buat, dia lihat kepada bapanya. Bapanya mengatakan ati' Abul Qasim. Ati' Abul Qasim ini maksudnya ikutilah yang diperintah Abul Qasim. Ini Abul Qasim Nabi SAW. Maka dia mengucapkan kalimah syahadah, selepas itu dia meninggal dunia. Maka Nabi SAW menangis selepas itu. Yakni menangis ini dengan tanda ini gembira, dia dapat selamatkan salah satu dari umatnya daripada masuk ke dalam neraka, iaitu dia dapat mengucapkan kalimah syahadah. Tapi orang yang bukan Islam, bila kita melakukan talqin, jangan kita mengatakan la ilaha illallah, sebab la ilaha illallah tidak masukkan dia ke Islam. Dia mengatakan la ilaha illallah tidak masukkan dia ke Islam. Yang memasukkannya ke Islam adalah asyhadu an la ilaha illallah. Ini mesti ditambah dengan saya bersaksi. Ini yang penulis ini mengatakan, saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan saya bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad SAW adalah pesuruh Allah. Dan lebih afdal kalau dia boleh baca terjemahan sekali. Selepas ini baca bahasa Arab, kita suruh dia baca dari terjemahan. Ini kalau dia boleh berbicara. Nah. Apa Ustaz? Ya. Nafas mesti bahasa Arab. Ya. Tak boleh. Tak, hatta kalau dia bukan bahasa Arab, dia masuk Islam. Sebab iman ini, dia bagi iman bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad SAW adalah Rasulullah. Muslim. Dia adalah Muslim. Kalau dia mengatakan I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that Muhammad SAW is the messenger of Allah. Ini Islam terus. Dan ini berlaku. Saya ada kawan, saya rasa saya pernah ceritakan ini. Orang Singapura. Dia berkahwin dengan seorang Cina, dan bapanya Buddhis. Dia dikenali sebagai orang Buddhis. Jadi bila bapanya sakit, ini adalah bapa kepada isteri dari Cina kan. Jadi bapanya hampir meninggal dunia ke hospital. Jadi dia ziarah bapa ini. Jadi lagi beberapa saat, cuba bayangkan lagi beberapa saat nak meninggal ni. Dia mengatakan kepada kawan saya, ini yang cerita ni kawan saya. Dia sendiri. Ini bukan cerita macam saya dengar daripada orang lain. Ini dengar daripada orang dia sendiri. Tiba-tiba dia punya bapa mentua mengatakan kepadanya, saya nak masuk Islam. Saya nak masuk Islam. Sebab dia mengatakan saya sebenarnya dah lama nak masuk Islam, tapi belum datang lebih masa. Sekarang saya rasa masa saya dah tak ada lagi. Jadi awak dari saksi. Dan terperanjat sebab dia bapa mentua dia mengatakan tak pernah cakap pasal Islam, tak pernah yang ditanya tentang Islam dan sebagainya. Jadi dia apalagi dia suka bapa mentua dia mengucapkan kalimah syahadah. Jadi bapa dia mengucapkan kalimah syahadah, lagi 2 jam meninggal dunia. Anak-anak ni yang lain semua tak percaya. Semua tak percaya. Dari 9 anak, semua tak percaya. Dia mengatakan mustahil bapa kami masuk Islam. Tapi rakan saya ini mengatakan, tapi saya dengar dia mengucapkan kalimah syahadah, dia masuk Islam. Mereka mati-mati tak nak terima. Akhirnya dibakar juga. Nampak tak? Sebab benda-benda seperti ini kadang-kadang susah dalam negeri seperti ini. Sebab kita dalam negeri keadaan seperti ini, akhirnya dibakar, ditanam di perkuburan ini orang yang bukan Islam. Tetapi adakah dia Muslim? Masya Allah dia Muslim. Umur tak silap saya 70 lebih gitu. Jadi cuba bayangkan lagi 2 jam sebelum meninggal dunia masuk Islam. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Yang ini Allah mengampunkan semua yang dosanya. Dia kembali kepada Allah dalam keadaan yang suci dan menyucikan. Nah, teruskan. Sebab Imam Ghazali mengatakan janganlah kamu pandang rendah kepada orang kafir.
Al-Imam Ghazali dalam Bidayatul Hidayah pada akhir dia nasihatnya, janganlah kamu pandang rendah kepada orang kafir, mungkin orang kafir itu lebih baik daripada kamu. Saya dulu bila belajar Bidayatul Hidayah, saya ada muskil lafaz ini. Saya betul-betul tak faham. Dulu bila saya umur 12-18 tahun pertama kali baca kitab Bidayatul Hidayah, bila saya sampai dekat sini, saya ada kemusykilan. Macam mana orang kafir dia lebih baik daripada orang Islam? Tapi rupanya apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali, mungkin dia masuk Islam dan dia lebih baik daripada kamu. Dia dapat husnul khatimah, sedangkan kamu tidak mengetahui sama ada kamu akan dapat dari husnul khatimah. Aywa. Hal itu dikarenakan seseorang tidak bisa dikatakan Muslim kecuali dengan dua kalimat tersebut. Nah, itu sebab dia mesti mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nampak? Sebab dia hanya menjadi Muslim dengan dua kalimah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi jangan kita buat silap ini. Jangan orang kafir pun kita mengatakan la ilaha illallah. Ya, ini miskin dia. Tapi insya-Allah ini kalau dia niat dia beriman kepada Allah dan Rasulnya, insya-Allah dia terima iman. Nah, sunnah sesudah mayat dimakamkan, segolongan orang berdiri sejenak di sekitar kubur untuk memohonkan ketetapan iman dan ampunan dosa. Ini yang kita memanggilnya talqin juga. Jadi talqin ada dua jenis, talqin la ilaha illallah sebelum meninggal dan talqin selepas meninggal. Kita hidup dalam zaman segolongan yang manusia mengatakan ini bid'ah dan tidak ada hadis yang diriwayatkan. Ini adalah penipuan atas agama Allah Subhanahu wa taala. Kita ada hadis yang diriwayatkan Imam Tabarani daripada Abu Umamah radhiyallahu an, dan juga hadis-hadis yang lain yang menguatkan maknanya. Jadi orang yang mengatakan talqin di atas kuburan ini tidak ada dalam Islam, maka dia melakukan pendustaan. Ulama-ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang ini melakukan talqin. Ini adalah daripada musibah yang kita menghadapi. Dan boleh pula ni ramai orang pula percaya apa yang mereka menyebarkan. Jadi bila kita belajar baru kita faham. Kalau kita tak belajar, mungkin kita akan ikut arus. Kita akan mengatakan ini semua benda yang tidak ada kena-mena dengan Islam. Adat orang Melayu. Ini bukan adat orang Melayu. Ini adalah hadis Nabi SAW. Seperti mana ini penulis akan membicarakan selepas ini. Nah, teruskan. Mentalqin mayat yang telah balik sesudah sempurna pemakaman. Hukumnya sunat mentalqinkan mayat yang sudah balik sekalipun mati syahid. Sekalipun mati syahid disunatkan melakukan talqin. Cuba bayangkan. Walaupun yang ini dia melakukan talqin. Khilafan lil Zarkashi. Al-Imam Zarkashi dia membezakan di antara syahid dunia dan akhirat dengan syahid akhirat. Jadi bila penulis mengatakan syahid ini di sini, adakah yang dimaksudkan syahid dunia dan akhirat ataupun syahid akhirat? Dia tidak mengkhususkan. Maka Al-Imam Zarkashi mengatakan kalau syahid dunia dan akhirat tak perlu talqin. Sebab Allah sudah mengampunkan dosa ini. Nah, teruskan. Sebagaimana menurut ketetapan ulama berbeza dengan pendapat Imam Az-Zarkashi. Maka pentalqin duduk berhadapan dengan wajah mayat dan berkata, Ya Abdullah, sampai selesai. Wahai hamba Allah, putra hamba wanita, ingatlah janjimu yang kau bawa dari alam dunia. Ini yang biasa kita baca talqin kan? Kita lihat lafaz ini adalah daripada hadis Nabi. Bukan hanya diada-adakan sebahagian ini orang yang salah faham dan menyalahfahami diri mereka dan menyebarkan dari fitnah yang mana tidak ada talqin dalam Islam. Ini adalah tidak ada amanah. Bahkan talqin dilakukan oleh Nabi SAW. Jadi insya-Allah apabila yang ini jenazah ini meninggal dunia, kita nak kena mengamalkan. Insya-Allah. Kalau tak, ini mati yang perkara ini. Jadi kita lihat ini apa yang disebutkan oleh penulis. Nah, ingatlah janjimu yang engkau bawa dari alam dunia, yaitu persaksian tiada Tuhan selain Allah, yang tiada menyebutinya. Nabi Muhammad adalah Rasulnya. Sungguh syurga itu hak adanya, neraka adalah hak, kebangkitan dari kubur adalah hak. Hari kiamat pasti akan tiba, yang tiada keraguan lagi. Dan Allah akan membangkitkan orang-orang yang berada dalam kubur. Sesungguhnya engkau telah rela Allah Subhanahu wa taala menjadi Tuhanmu, Islam sebagai agamamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabimu, Al-Quran sebagai penuntunanmu, Kaabah sebagai kiblatmu, orang-orang mukmin sebagai saudaramu,
Tuhanku adalah Allah Subhanahu wa taala. Tiada Tuhan selain Allah, kepadanya saya berserah diri, dan Dia penguasa Arsy yang agung. Nah, ini adalah daripada sirah ini talqin yang dibaca. Jadi orang yang baca talqin ini, dia berada di hadapan kubur dan dia membaca. Dia membaca talqin. Dan ini memberikan manfaat ini kepada si mati dan juga orang yang sekitarannya. Sebab Nabi SAW dalam sebuah hadis mengingatkan kepada kita, apabila kita sudah menanam mayat, jangan kita terus jalan. Ini bid'ah. Jadi kita nak kena duduk dan mendoakan, membaca talqin dan mendoakan mayat. Sebab orang yang baru meninggal dunia, seperti mana kita mengatakan, dia baru sahaja dicabut rohnya. Dan selepas itu dia diangkat daripada satu alam kepada alam yang lain. Maka dia memerlukan tasbit. Tasbit. Yani Allah mengatakan dalam Al-Quran, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit. Allah ini menguatkan orang yang beriman dengan qawli tsabit. Ini qawli tsabit adalah la ilaha illallah dan doa. Jadi bila kita menanam ini mayat, disunatkan kita berdiri sebentar. Jangan kita semua yang angkat kaki jalan. Sebagaimana ini sebagian orang yang ini melakukannya. Tetapi yang ini kita sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang insya-Allah yang kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang baru meninggal dunia memerlukan doa, memerlukan tasbih. Maka itu sebab disyariatkan kita melakukan apa yang kita melakukan. Jadi kita membaca talqin dan kita membaca doa bagi yang disimati agar Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosanya dan Allah memudahkan keadaannya di barzakh. Dan dia mendengar yang dibacaan kita. Dia mendengar bacaan kita berdasarkan dengan hadis yang akan diriwayatkan nanti oleh penulis. Nah, teruskan dulu. Guru kami berkata, sunnah mengulang talqin sebanyak 3 kali. Yang lebih utama adalah berjarak berdiri, sedangkan orang yang mentalqin duduk. Nah, sebab ini orang yang mentalqin ini dia lebih dekat ini kepada mayat. Jadi bila dia berbicara, maka mayat ini dapat mendengarnya. Jangan kita menyangkakan mayat tidak dapat mendengarnya, sebab Nabi SAW menyifatkan mayat mendengar walaupun bunyi selipar na'al. Bunyi selipar yakni orang yang ada di atas kuburan. Cuba kita bayangkan, kalau dia boleh dengar bunyi selipar, tidakkah ini dia akan mendengar yang ini perbicaraan? Itu sebab ini disunatkan kita melakukan talqin, membantunya untuk dia mengingatkan makna-makna ini. Nah, memanggil si mayat dalam talqin dengan menyebut nama ibunya jika ibunya diketahui. Jika tidak, maka dengan menyebut nama Hawa. Tidak menafikan panggilan manusia di hari kiamat yang memakai nama ayahnya. Sebab keduanya merupakan ketentuan dari syarak yang tidak dapat dinalar oleh fikiran. Sebab berdasarkan riwayat, dia Ibn Amatillah, yakni anak yang kepada Amatillah. Amatillah yakni dia adalah hamba perempuan, yakni balik kepada ibu. Jadi berdasarkan dengan riwayat tersebut, maka kita menggunakan lafaz ini yang sama. Sebab seorang manusia dia boleh sahaja dibinkan kepada bapanya dan juga dibinkan ini kepada ibunya. Dari lafaz ini talqin, dia dibinkan ini kepada ibunya, Ibn Amatillah, seperti mana dalam riwayat. Ayo teruskan. Sebab keduanya merupakan sudah jelas bahawa lafaz Al-Abda diganti dengan Al-Untha bagi mayat wanita, dan dober-dobernya diganti dengan muannas. Nah, ini sebab ini mengikut kepada riwayat. Kenapa yang ini kita baca Amatillah bukan Abdullah? Yang ini sebab berdasarkan dengan riwayat Abu Umamah yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabarani. Dia kembali kepada Amatillah, maka kita melafazkan dia. Itu adalah lebih afdal. Nah, teruskan. Nampaknya pada masa dah sampai ya. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini. Di dalam Hasyiah I'anatul Talibin, masya-Allah penulis membicarakan panjang lebar tentang adab-adab ziarah kubur. Mungkin insya-Allah kalau kita ada masa minggu depan, kita membicarakan sedikit sebanyak ini tentang perkara tersebut. Nah, saya menyangkakan hari ini kita boleh habis bab salat, sebab selepas ini kita akan masuk bab zakat. Lagi 2 muka surat saja. Tapi insya-Allah kita lihat bagaimana. Tak lama lagi kita akan masuk, insya-Allah. Ada siapa yang ada soalan sebelum kita berhenti? Yes. Ya. Yeah.
itu berdasarkan kepada kias. Laungkan azan, dia berdasarkan kepada kias. Sebab kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan azan apabila bayi dilahirkan. Disunatkan kita melakukan azan apabila bayi dilahirkan. Maka ulama kita melakukan kias. Kalau disunatkan dia melakukan azan, dilakukan azan apabila dia dilahirkan, disunatkan kita melakukan azan apabila dia kembali kepada Allah. Supaya azan itu didengar pada awal dia dikeluarkan ke dunia dan akhir bila dia keluar daripada dunia. Maka ini dalam ilmu usul dikenali sebagai kias asy-syabah. Jadi dia berdasarkan kepada kias. Dari hukum dia sunnah. Dia mengikut hukum asal, iaitu sunnah. Jadi disunatkan kita melakukan azan di sebelah kanan dan qamat juga. Jadi orang yang melakukan azan ini masuk dalam kubur. Dan dia melakukan azan pada telinga kanan dan iqamah pada telinga kiri si mati. Nah, itu adalah cara dilakukan. Ada soalan lagi? Tidak ada ya? InsyaAllah kita baca kitab Zubat sedikit. Kita Zubat muka surat 90. Bab salatul istisqa. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallaka 'idin ba'da amril hakimi bitaubatin wa raddi lil madalimi wal birri wal i'taqi wasiyami thalathatan wa rabi'al ayyami falyakhruju bi badlati tashashshush ma'a rut'in wa rut'in wa ruk'in واختر كما في العيد بالسباق وأبدي للتكبير باستغفار. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا وأهل أهل كل أنثى وذكر رب وفقنا ووفق قبل ما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزقي كل حلالا دائما وأخنا أخي علما نحظى بخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأخير برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله ترشد مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى آل الكرام شرفاء وعلى صحب مصابيح غرار. اللهم اهدنا بهدى واجعلنا لمن يسارع في الرضا ولا تولنا وليا سواه ولا تجعلنا ممن خلق أمرك وعصاه وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على نزع أشرفنا فتب علينا توبة ترسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن للروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين من ربي فاسمع فضلا وجودا منانا باكتساب منا للمصطفى رسولي نحظى بكل سهل صلى وسلم ربي عليه عند الحبيب وآله وصحبه عداد طرش صحبه والحمد لله في البدء والتناهي. فاتحة بنا الله تقبل الصلاة وعمل أرواحهم ولأمواتهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. الله ترشد أهل الوقت ورحمة الله المسلم بخير ووفق وعافية ويسر شأن كله ظاهر باطنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل معنا انك تسمع علينا تب علينا انك انت التواب الرحيم واختم الصالحات اعمالنا واجرنا الله يكفين بفضل سبحان ربك بالعزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.